Kementerian Kesihatan mengarahkan semua jabatan kesihatan negeri JKN melaksanakan pelan intervensi, terutama membuat hebahan kepada pejabat kesihatan daerah PKD dan masyarakat berkaitan peningkatan penyakit kaki, tangan dan mulut HFMD berikutan peningkatan lebih tinggi jangkitan berkenaan berbanding pra-COVID-19. Menterinya Khairi Jamaluddin berkata ibu bapa perlu lebih cakna terhadap status kesihatan anak masing-masing. Beliau berkata hebahan itu bagi membolehkan masyarakat terutama ibu bapa mengetahui mengenai penularan jangkitan HFMD di kawasan masing-masing. Saya mohon kepada orang ramai, terutamanya kepada ibu bapa yang ada kanak-kanak kecil, supaya dapat tingkatkan lagi kebersihan diri dan kebersihan anak-anak mereka. Sebab HFMD ini dijangkiti antara lain melalui air liur. Dan biasanya kanak-kanak kecil ini akan letak tangan dalam mulut dan lepas itu akan main dengan mainan-mainan dan mereka akan berkongsi mainan tersebut. Dan permukaan di tadika dan taska dan sebagainya. Ini antara sebab peningkatan kes HFMD yang agak ketara. Yang kedua, supaya ibu bapa melihat kepada gejala-gejala HMFD. Ini penting ya. Gejala ini pada awal penyakit HMFD boleh jadi gejala yang seperti sama macam COVID juga. Demam dan beliau berkata demikian kepada pemberita pada Majlis Sambutan Aidilfitri Kementerian Kesihatan di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya pada Selasa, yang turhadir Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah. Khairi berkata selepas mengalami demam, kanak-kanak yang dijangkiti virus HFMD biasanya akan mengalami ruam.